Video kali ini adalah berkaitan secara detail berkaitan dengan dependent sources. Sebab kita dah tahu sebelum ni power sources ni ada dua jenis, satu current, satu voltage. Dan dia pula power sources iaitu current dan voltage tu terbahagi pula kepada lagi dua, iaitu independent dan dependent. Independent senang, dia bulat dan straight to the point, ada nilai. Tetapi kalau dependent ni dia bergantung kepada orang lain. So secara umumnya kita buat revision sikit. Kalau dependent ni dia mesti ada diamond, bentuk dia mesti diamond. So kalau dalam dia ada arrow, maka dia adalah current. Ni diamond adalah dependent. Bila dalam dia ada plus dan minus, maka dia adalah voltage. Kalau dalam dia adalah arrow, maka dia adalah current. So current dan voltage ni kita adalah source, dan yang ni pun adalah source. Okay. So dependent sources ni secara definisi dia ialah dia adalah source, adalah sumber power supply that can change output, di mana dia boleh berubah output dia, ataupun boleh kita kata ini berubah nilai dia. Berubah nilai dia bergantung kepada part circuit tu. Okay. Contoh kalau independent punya source, contoh kalau saya ambil voltage itu bulat plus minus, dia memang clear sini adalah 5 volt. Nampak dia tidak ada kaitan dengan parts lain, dia terus 5 volt straight to the point. Tapi kalau dependent sources yang jenis voltage ke current ni, dia berubah nilai. That mean kalau kita letak di sini 1 plus minus, nilai dia tidak akan ada 5 volt. Dia mesti ada 5, dan sini ada parts of circuit. Kalau parts of circuit 5 macam ni adalah 5 darab parts of circuit. Dia boleh juga jadi diamond, iaitu dependent 5 bahagi 4. So means part ni adalah part circuits, parts of circuit. So dia sentiasa boleh berubah, output dia tidak statik. Parts of circuit berubah, maka sources ni pun berubah sebab dia kali di sini. Parts of circuit sini berubah, maka nilai dia pun juga berubah sebab dia ada 5 bahagi sini. Ini contoh nilai lah yang saya letak, 5 darab parts of circuit, 5 bahagi parts of circuit. So sources, dependent sources ni secara general lah source di mana output dia. Kalau output ni kita kata nilai dia. Nilai apa? Nilai source tu. Kalau nilai independent clear 5 volt, tetapi kalau nilai sources ni dia berubah, dia boleh change depending ada parts of circuit. Parts of circuit ni maybe resistor dan sebagainya lah, ada banyak jenis. Part of circuit ni elemen-elemen dalam circuit lah. So depending ni bermaksud mathematical representation ataupun mathematical operation sahaja. Operation apa? Macam saya kata tadi, mungkin bahagi, mungkin darab. So dia dependent dan dia sentiasa boleh berubah. Dependent sources pula dia ada lagi jenis dia. Dia ada 4 jenis dependent sources. Tak kira lah dia dependent sources untuk voltage ke, dependent sources untuk current. Contoh kita go through satu-satu dulu. So ini contoh yang pertama dan yang kedua lah. Ada 4. Yang 1, 2 dan 3, 4 lah. Ada 4 yang kat bawah, 3 dan 4 ada kat bawah. So ini yang kita go through yang 1 dan 2 dulu. So contoh yang pertama ialah dia ialah CCVS. CCVS ni ialah current control voltage source. Current control voltage source. Dia adalah voltage source. Sebab apa dia voltage source? Sebab dia ada plus minus. So dia adalah dependent sebab dia adalah diamond, tetapi nilai dia ini current control. Dia dikontrol oleh nilai current. Nilai current mana? I. I ialah current. So current ialah I. So I ataupun I besar lah, tak kisah. So current control. Current yang mana? IX ni ialah dia dikontrol oleh other parts of circuit. So nilai I di sini mempengaruhi
nilai voltage source power supply ini. Sebab itulah dia dikatakan current control voltage source. Dia voltage source sebab dia ada plus minus, tetapi dia dikontrol oleh current di sini sebab ada nilai current di sini. So current mana? Current parts dalam circuit tu. Ix duduk di mana? Iaitu Ix ialah di sini. Contoh kalau kita bagi di sini, katalah nilai Ix ini ialah Ix ialah 2 ampere ataupun boleh saya kata 2 ampere lah senang. 2A. So maka kita punya sources tadi plus dan minus dia adalah voltage. Dia adalah voltage source. So nilai dia tadi letak sini adalah 2Ix. So bila 2Ix, Ix adalah 2, maka nilai dia adalah 4 volt. Nampak pelik sikit kalau kita letak Ix ini adalah A, dia akan jadi macam 2 darab 2, 4. Takkan ada 2 unit. VA nak ambil mana satu kan? Sebab itulah definition yang saya cakap tadi adalah mathematical representation sahaja. Bermaksud kita tak ambil nilai A ni. Nilai A ni kita tak ambil. Yang propernya kita tulis, kita just ambil 2 darab 2, 4 volt. 2 darab 2, 4 volt. So nilai dia adalah 4 volt. Voltage, kenapa ada volt? Sebab dia adalah voltage source. Walaupun Ix tu ialah 2A, ada ampere kat sini, kita tak ambil lah. Kita just ambil dia sebagai mathematical representation sahaja. Dan type yang kedua ialah voltage source. Dia voltage source. Kenapa dia voltage source? Satu, dia ada plus dan minus. Dia ada dependent sebab dia ada diamond. Dia adalah nilai voltage source. Dia ada voltage source tapi nilai dia dikontrol oleh voltage. Dia voltage control. Nilai dia dikontrol oleh voltage. Voltage mana? Voltage of other parts. Parts dalam circuit. Dalam case ini Vx ialah kawasan part ni, maka apa saja nilai Vx mempengaruhi nilai voltage source ini. So voltage source yang jenis dikawal oleh voltage ni ialah kita panggil dia VCVS. Okay. Contoh, kalau Vx itu ialah 3 volt, maka kita punya source tadi plus minus voltage source, dia adalah voltage source, maka 2Vx kita ialah 2 volt di sini, maka dia adalah 4 volt. So sama macam tadi, kita tak ambil kira volt di sinilah sebab nanti dia akan jadi V darab V kuasa 2 pula, sebab 2 sini pun nilai dia adalah sebenarnya dia adalah volt. 2Vx volt sebenarnya. So takkanlah 2V darab V. So macam saya kata tadi, kita ambil mathematical representation sahaja. Kita tak ambil unit di tepi ni. So kita hanya ambil nilai dia saja, maka dia akan jadi 4 volt. Kenapa dia volt? Sebab dia ada voltage source. Kenapa dia voltage source? Sebab dia ada plus dan minus. Okay. Yang ketiga dan keempat ialah seperti yang tertera di skrin ni lah. Dia adalah current source. Kenapa dia current source? Sebab dia ada arrow kat sini. So dia adalah dependent sebab ada diamond, dan dia adalah current control. Nilai dia adalah dikontrol oleh current. So dia current source sebab dia ada arrow kat sini, dan dia adalah current control sebab dia adalah I di sini. Okay. So control oleh Ix. Ix duduk mana? Dalam part of circuit. Apa-apa saja nilai Ix di sini, maka mempengaruhi nilai source di sini. Contoh macam tadilah. Kalau Ix di sini ialah 3 ampere, maka kita punya source kita, power supply kita tadi, nilai dia adalah 2Ix. Maka 2Ix sebab dia current source, maka unit dia adalah A. Maka unit dia adalah A di sini. So Ix kita ialah 3A. Sama macam kes tadi, kita tak ambil A ni, kita hanya ambil nilai dia saja, maka dia adalah 6. 3 darab 2, 6, maka dia adalah 6A.
Dan type yang terakhir ialah voltage control current source, VCCS. So dia adalah current source. Kenapa current source? Oh, dia tersilap sini sebab dia adalah arrow di sini. Dia adalah arrow di sini. So dia adalah current source. Kenapa? Sebab dia ada arrow di sini. Maka dia adalah A di sini. Nilai dia adalah unit dia adalah ampere. Tetapi dia adalah voltage control. Dia voltage control sebab dia nilai Vx di sini. Maka dia adalah voltage control. Vx ialah parts of circuit yang ada dalam ni. Maka dia apa-apa saja nilai Vx di sini akan mempengaruhi nilai power supply kita, iaitu nilai current source. Okay. Contoh di sini kita punya Vx adalah 5 volt. Maka current control current source kita tadi, arrow ni ialah nilai dia adalah 2 Vx. Maka dia adalah current, maka unit dia adalah ampere. Tetapi dalam ni ada Vx 5 volt. Tak ambil volt ni, hanya ambil nilai saja, maka dia adalah 5/2 10 ampere. So ada 4 jenis. Ada voltage control current source, ada current control current source, dan ada juga current control voltage source, voltage control voltage source. Tidak ada masalah. Sangat senang sahaja. Kita tengok nilai dia ni bergantung pada elemen mana, darab, baru kita akan dapat nilai yang sebenar untuk voltage source kita. Dan sama juga yang bawah ni, dia tidak ada straight to the point punya nilai. Kita mesti mencari Ix ni dulu, barulah kita dapat nilai power source. Sama juga kalau dia voltage control, cari nilai Vx ini dahulu, baru kita dapat nilai sebenar kita punya source. Sebab itulah nama dia ialah dependent source. Sebab dia bergantung kepada orang lain. Orang lain tu maybe I, maybe V. Okay, itu saja.